Akhirnya kita fikir apa? Kena jaga diri kita, ahli keluarga kita. Rabbi fili warhamni wajibuni warfa'ni, Allah tinggikan darjatku di sisimu, warfa'ni warzuqni, berikan rizki kepadaku, rizki yang halal. Kalau saya doa dengan Allah, saya minta, ya Allah, kurniakanlah rizki yang halal. Jadikanlah aku perantaraan rizki untuk fakir miskin. Jadikanlah aku perantaraan rizki untuk asnaf fakir miskin, ya Allah. Perantaraan rizki mereka-mereka yang memerlukan, ya Allah. Jadikanlah aku perantaraan. Sebab itu benar. Bila walaupun dapat, okey dapat duit tu ni, Allahu Akbar. Allah beri rasa tak sayang. Rasa okey, bagi sebab itu niat. Dan Allah bagi melimpah ruah rezeki. Masya Allah. Dan saya selalu minta, ya Allah, sekiranya rezeki itu menjauhkan diriku kepadamu, ya Allah, maka jauhkan aku daripada rezeki tersebut. Dan jika rezeki itu mendekatkan aku kepadamu, ya Allah, dan engkau beri dalam keadaan redha, ya Allah, maka berikan aku kekuatan untuk amanah dengan rezeki engkau berikan. Masya Allah. Warzuqni wahdini, berikan hidayah kepadaku. Tuan-puan dimati Allah sekalian, perkara yang paling mahal akhir zaman adalah hidayah. Paling mahal, lebih mahal daripada emas permata, lebih mahal daripada rumah yang mewah, lebih mahal daripada seorang suami yang saleh, lebih mahal daripada anak-anak yang saleh-salehah. Hidayah, petunjuk adalah satu kurniaan yang paling mahal. Siapa yang diberikan Allah petunjuk, maka selamatlah dia di akhir zaman ini. Masya Allah. Tuan-puan dan mata Allah sekalian, minta selalu petunjuk dengan Allah. Surah Al-Kahfi ayat yang ke-10. Ini doa Ashabul Kahfi. Kalau saya nak meeting, kadang saya nak bincang, kadang nak bincang dengan suami, baca doa ni dulu tuan-puan sekalian. Kadang doa keputusan, doa apa? Rabbana atina min ladunka rahmah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami, ya Allah, dari sisimu rahmatmu. Wahayyi lana min amrina rasyada. Dan tunjukilah, pimpinlah kami, ya Allah, dalam urusan kami ini petunjukmu yang jelas, ya Allah. Kita minta petunjuk. Kita minta petunjuk daripada Allah. Sebab itu hidayah perlu diminta dengan Allah. Dan kita minta dalam solat, wahdini, ya Allah, berikanlah hidayah kepadaku. Siapa yang mati dengan hidup dengan petunjuk Allah, bila dia lupa je, Allah akan ingatkan dia. Bila dia salah je, Allah akan hantar ujian untuk membetulkan dia. Bila jalan dia sengit sikit nak menuju ke neraka, Allah berikan dia signal-signal, teguran-teguran. Lalu dia betul kembali jalannya menuju ke syurga. Walaupun jalan tu perit, walaupun datang ujian dalam bentuk yang dia rasa berat, tapi itulah jalan dia nak menuju ke syurga Allah. Dia sentiasa hidup dalam petunjuk Allah, dalam hidayah Allah. Allahu Akbar. Masya Allah. Wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Tuan-puan sekalian, lepas salat, kalaupun kita dah malas nak zikir banyak-banyak, kalau saya dan anak-anak cuba istiqamah 6 zikir. Lepas dah salat, baca Al-Fatihah. Okey, kita pun astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, baca Al-Fatihah. Kemudian baca Ayatul Kursi. Jangan tinggal Ayatul Kursi. Wajib jangan tinggal lepas salat Ayatul Kursi. Lepas tu baca Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baca Ayatul Kursi. Saya nak share ni amalan-amalan untuk jadi pendinding kita daripada fitnah-fitnah yang keluar tanpa henti dah sekarang ni. Satu demi satu, tanda-tanda kiamat, tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda fitnah yang sangat jelas dah kelihatan. Kita tak boleh nafi dah yang kita sedang berada di gerbang tanda-tanda besar kiamat. Tanda-tanda kecil dah 90% dah keluar. Ada yang kata 100% tanda kecil semua dah keluar. Kita sedang berada di gerbang nak keluarnya tanda-tanda besar kiamat. Dan kan tanda besar kiamat bila keluar macam biji tasbih yang terputus, dia akan keluar dengan laju. Jaga solat tuan-puan sekalian. Siapa yang jaga solat sudah tentu jaga aurat. Saya tak sebut pasal jaga aurat tuan-puan sekalian. Sebab itu saya sebut orang yang betul-betul jaga solat, dia sujud dalam solat kepada Allah sebagai tanda ketaatan kepada Allah, dia sujud. Mustahil orang yang betul-betul sujud dalam solat kepada Allah, mustahil dia tidak mampu sujud di luar solat. Bila kita sujud kepada Allah dalam solat, itu menunjukkan kehambaan kita. Kita sebut apa ketika sujud? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha sucimu ya Allah yang maha tinggi. Ketika itu kita sedang merendahkan dan menghina diri ketika sujud. Masa sujud kita sebut perkataan apa? Allahu Akbar. Allah maha besar. Allah maha besar, kita pun tunduk menghina diri. Level dahi kita sama dengan kaki. Itulah kehinaan kita, bahkan lebih hina daripada itu. Level dahi kita, muka kita yang mulia ini level sama tapak kaki kita sahaja.
Level ketika itu berada di tanah. Itu diri kita tundukkan betul-betul kepada Allah. Mustahil orang yang betul-betul tunduk diri dalam solat, di luar solat, dia boleh berjalan dengan angkuh. Mustahil. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wala tamshi fil ardi marha. Jangan kamu berjalan di atas muka bumiku ini dengan angkuh, dengan sombong. Siapakah orang yang sombong? Siapakah orang angkuh? Dia boleh berjalan, dia cari rizki dengan Allah, tapi di waktu sama dia menyakiti Allah. Dia boleh dalam solat tutup aurat dengan sempurna, melabuhkan dada, melabuhkan tudung. Dia boleh tutup aurat dengan sempurna, hanya kelihatan muka dan tangan saja. Adakah Allah hanya wujud di dalam solat? Adakah dia hanya menjadi hamba ketika dalam solat 5 minit? Adakah sebaik dia memberi salam, dia lupa dia masih hamba kepada Allah? Adakah Allah tidak ada di luar solat? Kenapa di dalam solat manusia ramai boleh tunduk sujud kepada Allah? Kenapa di luar solat seumpama Allah tidak ada? Kenapa dia bertukar rupa? Sebab itu bila Allah menyebut inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, solat itu akan mencegah kamu daripada perbuatan keji dan mungkar. Dan jika dia masih melakukan kemungkaran di luar solat, maka cek balik solat dia dan bimbanglah. Bimbang sekiranya solat selama 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun tidak boleh menjadi perisai di mahsyar kelak. Bimbanglah sekiranya solat itu tidak boleh menjadi asbab untuk ke syurga, tetapi menjadi asbab dicampakkan ke dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Dan ini disebut di dalam firman Allah yang lain, fawailul lil musallin allazina hum fi salatihim sahun. Maka celakalah, neraka welah orang yang menunaikan salat. Dan firman Allah ini bukan menyebutkan tentang orang yang tidak salat, tapi fawailul lil musallin, maka neraka welah, celakalah orang yang salat. Namun orang yang salat dalam keadaan lalai, salat dalam keadaan lalai. Allahu akbar, tuan-tuan dan mata Allah sekalian. Ada satu hadis kudusi, Allah berfirman, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapan dan ujianku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Itu hadis yang sahih, hadis kudusi. Allah berfirman, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, ketetapan dan ujianku, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapan dan ujianku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Ibaratnya Allah tidak mengaku kita sebagai hambanya. Tuan-puan sayang, kita tahu tiada Tuhan melainkan Allah. Dan di mahsyar kelak hanya ada satu naungan, hanya satu raja. Di dunia hari ini ramai raja. Raja ada, subhanallah. Raja ada di mana-mana. Setiap negeri ada raja, setiap negara ada raja. Raja diberi pembadaan, raja diberi kuasa, diberi penghormatan, di kemuliaan. Tetapi dalam Al-Fatihah kita sebut apa? Maliki Yaumiddin, raja hari pembalasan. Di padang mahsyar kelak baru kita sedar hanya satu saja raja yang sebenarnya, iaitu Allah. Dan kita tahu apa kemampuan raja. Raja mampu buat apa saja. Dan raja, maharaja Allah mampu buat apa saja, memilih, subhanallah. Tidak ada naungan di padang mahsyar kelak melainkan naungan Allah. Jika Allah tidak mengaku kita adalah hambanya, kita ada Tuhan, kita nak bernaung di bawah naungan mana? Tidak ada naungan di padang mahsyar kelak melainkan naungan Allah. Sebab itu bila Allah berfirman dalam hadis qudsi, jika kamu tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Bila saya baca terjemahan daripada hadis qudsi tersebut, syarah hadis qudsi tersebut, dalam kitab-kitab tasawuf banyak mensyarahkan hadis tersebut. Sebahagian ulama, alim ulama kabir, ulama-ulama muktabar menyebutkan, bermaksud, yang dimaksudkan siapa yang tidak redha dengan ketetapan, iaitu mereka yang tidak redha dengan segala peraturan Allah. Tuan-tuan di mata Allah sekalian, bumi ini milik Allah. Allah berhak menetapkan apa jua peraturan. Itu hak dia. Dia yang menciptakan, Allah yang menciptakan. Kita, Allah yang menciptakan. Kita daripada air mani. Daripada air mani, kita tak ada teknologi yang boleh cipta air mani. Walaupun setitik air tidak ada teknologi boleh cipta. Subhanallah, tuan-tuan di mata Allah sekalian, Allah ciptakan kita. Allah bebas untuk buat apa saja peraturan berkenaan dengan kita. Allah yang menciptakan, Allah yang kurniakan suami, Allah yang kurniakan anak, Allah berikan semua. Mata Allah yang beri, Allah bebas untuk menetapkan peraturan mata. Apa yang kita boleh, apa yang kita tak boleh. Telinga, mulut, lidah, Allah berhak menetapkan semuanya. Dan Allah berhak beri apa hasil daripada semua ini. Subhanallah, tuan-tuan yang minta Allah sekalian. Sebab itu disebutkan oleh ulama, siapa yang tidak mengikuti perintah Allah, dan siapa yang langgar peraturan Allah termasuk dalam apa yang disebutkan. Yang mana firman Allah tadi itu hadis qudsi, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku.
Allahu Akbar. Ini amaran yang sangat tegas dan keras daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak akan mampu hidup tanpa Allah. Kita tak akan mampu. Kita menghidup udara daripada Allah. Paru-paru yang sentiasa mengepam ini adalah kurniaan daripada Allah. Aliran darah tanpa henti setiap saat ini kurniaan daripada Allah. Kita tidak akan mampu hidup walaupun satu saat tanpa Allah. Kita tak akan mampu hidup satu saat tanpa Allah. Tuan-puan sekalian, semalam saya baca ada satu hadis kursi. Bukan hadis kursi, hadis Nabi SAW. Bila saya baca, saya kata, ya Allah, lemahnya aku, lemahnya aku. Masa ni, tuan-puan sekalian, hadis ni, masa ni peristiwa, ini hadis sahih daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar, masa ni Sayyidina Abu Bakar di dalam Gua Hira bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan Gua Hira, Gua Sur. Bersembunyi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu para musuh yang mencari Nabi dan Abu Bakar ni memang dah duduk di depan pintu gua. Dah duduk pintu gua, tuan-puan sekalian. Dah duduk depan pintu gua. Kemudian masa itu Sayyidina Abu Bakar berbisik kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, sekiranya mereka tunduk, mereka menundukkan. Maksud kalau mereka tundukkan kepala intai, ya Rasulullah, sekiranya mereka tundukkan kepala mereka, maka kita berdua ya Rasulullah, tidak ada apa lagi antara kita berdua ya Rasulullah. Masya Allah, Abu Bakar sebut begitu kepada Rasulullah. Ya, sekiranya mereka menundukkan kepala mereka ya Rasulullah, maka tidak apa lagi untuk kita berdua ya Rasulullah. Kemudian apa yang Nabi Muhammad jawab kepada Abu Bakar? Ya Allah, jawapan Rasulullah. Rasulullah jawab, wahai Abu Bakar, apakah pendapatmu wahai Abu Bakar? Sekiranya antara kita berdua adanya Allah. Allahu Akbar. Abu Bakar jawab begitu, Rasul jawab begitu. Wahai Abu Bakar, apa pendapatmu wahai Abu Bakar? Sekiranya antara kita berdua ada Allah. Subhanallah, saya baca tu tuan-puan sekalian, hadis Nabi ni, hadis daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu, hadis sahih. Tuan-puan sekalian, antara kita dengan ujian Allah ada Allah. Antara kita dengan suami ada Allah. Antara kita dengan anak ada Allah. Antara kita dengan para pembenci kita ada Allah. Antara kita dengan orang yang fitnah kita ada Allah. Antara kita dengan rezeki yang kita cari ada Allah. Tuan-puan sekalian, Allah tidak pernah meninggalkan kita. Tetapi berhati-hatilah kepada siapa yang Allah telah tinggalkan dia. Yang mana hadis Nabi tadi, Nabi sebut, hadis kursi tadi, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Ini saatnya Allah akan meninggalkan hambanya. Saat apa? Kita berjalan di atas muka bumi Allah dengan sombong, dengan angkuh. Kita nak berlawan dengan Allah sampai tahap mana tuan-puan sekalian?